Assalamualaikum dan selamat kembali ke Elektronika. Uh, Proton baru saja melancarkan program exchange di mana dia nak beli kereta buruk korang. Apa kereta-kereta yang tak boleh berjalan pun tak apa, janji ada geran. Dan kalau korang uh, bawa geran kereta ni dan cakap nak serahkan kepada Proton, dia akan bagi RM2,000 tambahan untuk apa-apa kereta yang you nak beli. On top of whatever package yang sedia ada. Jadi semasa pelancaran tu Menteri Pengangkutan YB Lok Siu Fook Berkata dia nampak ada satu ruang untuk penambahbaikan Dia kata kalau selalunya orang yang punya milik kereta lama ni Mungkin dah berumur lah Mungkin mak-mak kita, ayah-ayah kita punya tahap Jadi dia kata apa kata aa, Yang membelikan kereta tu Tak perlulah orang yang mempunyai nama dia geran Mungkin anak dia pun boleh Sebab mungkin dia nak beli kereta untuk mak dia Atau untuk ayah dia Aa, ataupun just nak keluarkan kereta tu atau diregister kereta tu supaya ada kereta yang lebih bagus. Disebabkan itu terus diterima pakai oleh Proton, aa, menteri pengangkutan berkata dia nak beri insentif tambahan iaitu Satu tahun aa, cukai jalan percuma untuk mereka yang mengambil bahagian dalam program ini. Untuk program ini Proton telah aa, meletakkan 48 juta ringgit untuk dibelanjakan dan kereta yang diberi tu akan dihantar ke CarMedik di mana akhirnya akan melalui proses perungkaian dipecahkan dan benda-benda ni semua barang-barang komponen tu mungkin akan jadi scrap ke apa saya tak pasti tetapi yang pastinya kereta tu akan dinyah daftar ataupun diregister daripada roster JPJ jadi selamatlah tak ada siapa lagi yang boleh gunakan geran itu dan mungkin nombor tu boleh masuk balik circulation ke apa saya tak pasti ini adalah satu program yang proaktif daripada Proton dan memang ini sesuatu yang kita dikalahkan kerana ini akan membantu pemilik-pemilik uh, kenderaan lama mereka tak perlu pening kepala mereka tak perlu uh, jual kepada scrap uh, kerana kalau jual kepada scrap uh, dia pelbagai risiko sebab pendaftaran kenderaannya tidak diregister di uh, ada kemungkinan komponen-komponen kereta mereka ini akan dijual balik dalam uh, pasaran dan sebagainya jadi dengan mereka menyertai program seperti ini mereka yang pertamanya dari segi undang-undang mereka dilindungi kerana uh, pendaftaran kenderaan lama mereka itu akan daftarkan, Akan diregister daripada daftar uh, JPJ Dan uh, kenderaan lama itu akan diambil oleh, oleh pihak Morton Bersama-sama dengan CarMedic Mereka akan lupuskan kenderaan itu Jadi uh, program ini sesuatu yang saya rasa menang-menang Dan uh, seperti yang saya nyatakan tadi Kita lihat uh, sejauh mana sambutan ini Dan uh, sekiranya sambutan itu menggalakkan kita akan melancarkan program yang lebih besar uh, tahun depan insentif kerajaan yang kita berikan ialah uh, saya bagi uh, pengecualian cukai jalan untuk pembeli uh, kenderaan baru itu uh, jadi apabila mereka mendaftarkan kenderaan baru itu biasanya mereka kena bayar uh, uh, cukai jalan untuk tahun pertama jadi itu akan dikecualikan okay? sebagai insentif tambahan Selain daripada itu ada satu lagi idea menarik yang dimajukan oleh uh, Menteri Pangkutan iaitu beliau mahu Proton menggunakan kereta api sebagai satu cara untuk mengedar produk mereka daripada Tanjung Malim dan kita sempat bersama sekejap dengan pihak pengurusan Proton dan mereka kata mereka memang ada mula berbincang dengan pihak pengurusan rail saya tak pasti ini sama ada DRB punya level ataupun Proton punya level tapi dia memang adalah memikirkan cara untuk menggunakan rail sebagai distribution Okay. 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 boleh cerita sikit tentang punya idea of using rail to transport yeah. air cars? Ini sesuatu yang memang merupakan dasar pengangkutan kita sekarang iaitu cuba menggalakkan penggunaan rail daripada jalan raya. Seperti yang kita tahu, penggunaan jalan raya, penggunaan truck uh, yang begitu banyak sekarang ini, dia yang pertamanya uh, banyak kesesakan jalan raya. Yang kedua memang keselamatan jalan raya, kemalangan banyak berlaku disebabkan oleh truk dan kenderaan berat Jadi memang kita punya dasar jangka panjang ialah menggalakkan penggunaan rail untuk mengangkut barangan Umpamanya kenderaan, kereta, kereta baru Apabila kereta baru itu telah selesai dipasang di kilang mereka, di pelan mereka Dia kena bawa keluar ke negeri-negeri lain Dia punya pengedaran ke seluruh negara Uh, sekarang ini mereka menggunakan truck Truck yang membawa uh, kereta kita Biasa tengok dekat jalan Biasanya satu truck dia boleh membawa 6 buah kenderaan uh, Jadi truck-truck itu boleh digantikan dengan penggunaan rift uh, Daripada satu negeri ke satu negeri yang lain umpamanya daripada Tanjung Malim pelan mereka Dia akan nak pergi Jawa Johor Nak pergi ke Pulau Pinang Ataupun banyak uh, pasaran di Sabah Sarawak Kalau Sabah Sarawak dia mesti melalui pelabuhan Sekarang ini perlu diambil di melalui truck pergi ke pelabuhan jadi apa yang kita nak lihat ialah apabila besok ada ECIL umpamanya. Jadi truck ECIL uh, kita punya truck ECIL itu sampai ke pelabuhan Pantan. Jadi ini sesuatu yang boleh kita lihat. Jadi apa yang kita nak lihat ialah umpamanya ekspor uh, kenderaan ke Sabah dan Sarawak. Uh, pelabuhan Pantan boleh dijadikan hub. So, kita kumpulkan semua kenderaan uh, di Pelabuhan Kuantan melalui ECIL itu boleh hantar ke Sabah Sarawak dengan lebih dekat jadi ini yang kita nyatakan dan sekarang saya difahamkan Proton juga amat mementingkan pasaran ekspor jadi sudah tentu dalam masa akan datang lebih banyak kenderaan mereka diekspor ke pasaran luar negara dan kalau diekspor ke pasaran luar negara biasanya melalui Pelabuhan Kelang jadi kalau Tanjung Malim boleh sambung ke Pelabuhan Kelang melalui uh, rail ini sesuatu yang kita rasa boleh dilaksanakan Adakah uh, kerajaan rasa akan bantu dari segi infra Macam Pupu Tanjung Malim mungkin nak kena pasang rail All the way to the plant? Ya ini sedang kita bincangkan Jadi ini memerlukan sebab Tanjung Malim kita ada main line KTF Tapi untuk masuk ke plant uh, di Proton itu Dia perlukan spur line So spur line itu uh, Kita kena bincanglah dengan pihak Proton uh, Macam mana kita nak melabur dalam infrastruktur tersebut Jadi kita tak nak melabur sesuatu Kalau tak ada orang pakai jadi kalau kerajaan nak menampung perbelanjaan untuk membuat spurline itu, kita mesti ada komitmen Umpamanya daripada pihak Pertuan Dia mesti, uh, dasarnya mesti mengalihkan semua kenderaan berlari-lari ECRL, uh, does it already have like the relevant uh, infra like sidings on yeah. the other side? Ya, yeah. memang so, ECRL sekarang memang sudah plan uh, Memang untuk ECRL, uh, ECRL uh, telah uh. pun ada pihak Malaysia Rail Link, telah pun ada MOU dengan pihak Perdua jadi Perodua mereka punya kilang dekat Serendak akan menggunakan ECI untuk pasaran di pusat Sarawak. Jadi kita nak bincang juga dengan pihak Proton supaya pihak Proton memang ada satu perancangan besar di Tanjung Malim menjadikan Tanjung Malim sebagai bandar automobile, satu automobile center. Saya rasa ada keperluan untuk kita memfokus kepada perkara ini. Kerana kalau perkara ini dapat dilaksanakan, infrastruktur itu akan menjadi lebih baik. Dan dari segi ekosistem, Uh, Tanjung Malim itu akan menjadi lebih uh, lebih mesra alam kerana kita nak mengurangkan penggunaan kenderaan berat. Saya rasa ini adalah uh, idea yang bagus untuk menggunakan kereta api ini dan saya sangat berharap Benda dapat dilaksanakan dengan baik uh, dalam masa terdekat ini. Sampai situ saja berita pendek kita hari ini. Uh, kalau suka tekan butang like, kalau bermanfaat kongsikan dengan kawan-kawan dan yang mana belum melanggan tekan butang langganan dan butang lonceng seperti tak ketinggalan bila kita muat video terbaru. Malu Malaysia pun yang berhemah kita jumpa lagi insya-Allah.